Kena viral. Ada tak cakap tangan. Nasi lemak lima. Nasi lemak lima makcik. Okey lah tu panggil makcik. Kalau panggil nenek. Tengok lah. Barang kebab. Ni nak beli customer. Customer sini ya. Lauk ni dia. Lauk apa dia? Tinggal lauk ni dia. Kalau nak banyak kena datang awal. Ini bukan tangkal ya. Ini penghalau. Penghalau nyamuk. Ni daging tinggal ni je. Oh. Tu halau lalat. Tangkal Azimah. Ayam masak merah, apa ni? Kerang sudah habis. Bihun. Bihun satu lah. Nak bihun? Adik, abang buat mana dek? Okey. Cek laka ya. Sudah habis. Betul-betul mana ni? Depan Stadium Bukit Jalil. Arena Green. Ha? Arena Green. Arena Green. Oh, kondo Arena Green. Kuih dah habis. Api dia okey lah. Mekla. Last customer terakhir. Kan empat je. Empat je. Ni selima. Oh, nasi ke ni. Bau lima orang ni nak makan ke? Apa? Medina tak makan. Ingat mana nak makan. Customer terakhir nasib baik dapat. Gila video hangat. Buat video tu ni. Pukul berapa bermula? Buka pukul 6:30. Kadang habis pukul 9. Kadang habis lah. Mesti kita dah tahu lah. Laku keras eh? Ni tokek.